Wah, ingat saya tak tahu ah. Saya kan wala noni bengong sungguh. Tumpang apa? Puak wala non tu duk kata ambil karaoke pula. Mikrofon ni pun main peranan juga. Kadang-kadang suara tak sedap, tapi mikrofon sedap, dia jadi sedap lah. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Urustia yang telah menjayakan program pada petang ini. Alhamdulillah, kita telah berjaya menghimpunkan kepimpinan Barisan Hadapan Kerajaan Negeri pada petang ini. Terima kasih kepada pengurusi dan setiausaha Majlis Ketua Kampung MKK yang sudi bermusafir jauh untuk kita berhimpun di Dewan ini pada petang ini. Kalau nak banding dengan majlis depa tu macam langit dengan bumi lah. Macam gajah dan kancil. Kita ni gajah lah. Ramai tu sampai atas tu. Saya harap mereka boleh main tengoklah majlis kita. Lagu mana rakyat negeri Kedah memberi sokongan tidak berbelah bahagi kepada kerajaan negeri. Janji buat kerja bagi betul kan? Buat kerja sungguh-sungguh, bagi betul, cakap benar. Jangan kong kali kong sana, kong kali kong sini, apa minta jadi? Wewenang, wewekang. Lalu tak tahu jadi apa. Formula tu, formula ni, tetap tak ada apa. Orang perhati benda itu. Kita ni walaupun ditekan, walaupun diperli macam-macam, tapi kerjaan kita berjalan. Program-program kita berhasil. Orang nampak progres kita. Sebab tu, panggil sikit-sikit orang mai penuh. Tak cukup dengan makan, terus nyanyi pula. Ni DO ni esok ke peringkat daerah esok. Depa pun tak panggil artis lain lah. Agak artis cemeh tu ya. Cemeh. Tak kena bayar. Pertama sekali bagi pihak kerajaan negeri, saya ucap terima kasih kepada tetamu yang diraikan petang ini, pengurusi dan tiausaha MKK yang telah mencurahkan bakti di kampung masing-masing. Tepuk untuk diri sendiri. Wih, kalau ceramah politik kau tak ni meremam lu rumah cik oi. Ni ceramah MKK tak leh ah. Lama dah kita tak berhimpun dalam jumlah yang besar seperti ini. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih di atas sikap kesukarelaan tuan-tuan. Walaupun elong kita tak besar macam depa, tapi insya-Allah kepimpinan kita di bawah semua pengurusi dan jawatankuasa MKK lebih diterima daripada hak satu lagi. Hak satu lagi pun depa main mengadu kat saya juga. Dia import orang kampung lain main jaga kampung lain. Macam kampung saya di Sungai Pau, orang Telui main jaga. Dalam ramai-ramai orang Sungai Pau ada 180 buah rumah di Sungai Pau, orang Telui main jaga. Lekeh tak lekeh? Komen lah no. Awak komen teratur tau. Mereka kata kat orang tak jawab, syok lah. Macam naik gerak kayuh teronggol kan. Terah tak kira. Tuan-tuan sekalian, saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan Majlis Ketua Kampung yang sentiasa prihatin mendengar dan membantu menyelesaikan masalah rakyat di bawah. Ada beberapa masalah yang dalam peringkat penyelesaian, terutamanya masalah bekalan air dan infrastruktur. Air ini dalam perjalanan dah. Daripada dulu yang tak ada apa-apa, orang komplain. Hari ini dekat-dekat nak siap dah, lagi terah dia komplain. Masa dia dulu tak buat apa pun.
Saya faham 22 bulan saya jadi wakil rakyat separuh, tak jadi wakil rakyat separuh. Kita tak komplain secara tu sebab kita tahu dalam progres. Nak selesai dah. Walaupun masa tu tak jadi apa lagi. Kita MKK ni tunggulah, kerana kita yakin bila kerajaan cakap nak buat, kerajaan akan buat. Law ni projek tu tengah jalan. Semua dah lulus, construction dah mula. Sebahagiannya telah sampai peringkat 30%. Projek tengah diselesaikan. Komplain koi lemah koi kuat. Saya katakan, wala non ni bengong sungguh. Tengah duk buat cik oi. Sabar saat masa dulu tak buat apa lagi pun. Kita tak kata apa sangat. Kita harap benda tu berlaku untuk kebaikan rakyat negeri Kedah. Kita tunggulah. Lah benda duk jalan dah. Depa pun nampak paip duk terguling, duk tanam kan. Lah pergi lalu tengok paip besar-besar. Boleh masuk duk dalam paip tu. Oh, duk terguling terpungkin itu duk tanam. Sebahagiannya telah siap. Lagi kuat dia komplain. Jenis bengong ni tak payah kata apa pun tak boleh. Bukan ni mu. Duk ke mana tu puak tu. Kadang-kadang bukan orang Kedah pun. Depa orang negeri lain. Tapi kalau baca di medsos lah, dia bukan orang Kedah. Dia orang negeri lain. Tapi komen pasal Kedah. Kita nak habang tuan-tuan yang bukan orang Kedah, ampilah juga negeri hang masing-masing suruh kaluk kau ni. Kami adalah MKK ngurusi jatang kuasa semua ni, nak jaga kampung kami. InsyaAllah kami boleh buat kerja kami. Betul tak? Seperti yang disebutkan oleh Datuk Ustazah Insya sebentar tadi, peranan dan fungsi tuan-tuan ni sangat besar. Nak meringankan peluru yang sampai kepada kepala-kepala kita ni, orang di bawah ni jugalah, meredakan. Nak reda, nak absorb, nak bos lenser ke, nak letak span ke sini lah MKK ni. Tuan-tuan janganlah pergi racun ni pun kuih derah lagi. Ini pun ada satu pasal juga. Dia pun pening di atas batu tu lah. Kita yang kena. Lah kali yang minta risak jawab seorang. Kau tiga pagi duk jawab mesej. Duk jawab komplain. MKK duk racun. Tak kan? Aku hampa tambah ya. Hampa tambah cucuh lagi kan. Oh. Apa pening dah. Elon nak buah minyak mutu tak lepas. Awak ingat saya tak tahu lah. Saya tahu. Saya biasa buat kerja tu juga. Minyak mutu tak lepas. Lepas tu dia pun suruh belanja lagi. Lepas tu derma pun minta kita juga. Dah lah boleh 300. Tidak dilupakan kepada Datuk, tuan-tuan pegawai-pegawai daerah di seluruh daerah negeri Kedah ni yang membantu MKK menjalankan tugas masing-masing. Sekalung penghargaan di atas jasa baik Datuk-Datuk, tuan-tuan, puan pegawai daerah. Tepuk kat mereka sekali. Kesejahteraan penduduk sentiasa diutamakan oleh pihak kerajaan. Untuk makluman, pelbagai program untuk menjamin kesejahteraan penduduk sedang rancak dilaksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang disebutkan oleh Datuk Ustazah Aisyah tadi, program Permataku Sejahtera dirangka oleh kerajaan untuk penduduk B40 memulakan tabungan bagi tujuan pendidikan anak-anak. Sejumlah bajet kerajaan negeri diperuntukkan bagi memastikan sebahagian besar golongan B40 menerima manfaat ini. Simpanan pendidikan ini aset bagi anak-anak kita untuk melanjutkan pendidikan ke peringkat yang lebih tinggi. Dengan pendidikan sahajalah kita dapat mengubah kedudukan keluarga kita pada masa depan. Saya pohon jasa baik tuan-tuan dan puan-puan untuk membantu rakan-rakan dan saudara mara kita di kampung untuk memohon manfaat ini bagi kesenangan anak-anak kita di masa hadapan. Selain itu, program Basmi Miskin Tegar Keluarga Malaysia BMTKM turut dirangka bagi memberikan peluang
golongan miskin tegar untuk menambah pendapatan secara sendiri tanpa sepenuhnya bergantung kepada bantuan pelbagai pihak sama ada kerajaan maupun NGO. Untuk makluman, pelbagai bantuan peralatan perniagaan sara hidup akan diberi kepada mereka yang layak sehingga hari ini seramai 80 peserta dengan nilai RM1,255,036. Manakala program inisiatif pendapatan rakyat IPR Kedah telah menerima 4 vending mesin di daerah Kuala Muda dan 15 orang penerima bantuan berbentuk tambahan pendapatan bernilai RM350 sehingga RM850 seorang setiap bulan. Di Pohon Jasa Baik, tuan-tuan dan puan-puan, bekerjasama dengan penghulu mukim dan pejabat daerah bagi memastikan golongan miskin tegar yang layak menerima manfaat dari program ini, kerajaan negeri mengambil konsep untuk memberikan joran dan bukannya memberikan ikan kepada mereka supaya mereka juga bersama-sama dapat membantu keluarga mereka sendiri untuk mengubah nasib. Selain itu, pihak kerajaan negeri telah bersetuju untuk memperuntukkan geran MKK sebanyak RM1,000,000 kepada semua MKK di seluruh Kedah. Juta. Juta banyak oh, kalau tahu sekampung tu tekambuh kampung. Juta. Memang tak cukup tuan-tuan. Dari masa ke semasa saya yakin bila Allah SWT melimpah ruahkan rezeki negeri ini, saya yakin bukan saja peruntukan untuk program MKK akan ditambah, allowance MKK pun akan naik.